أهلكم يا صديقي. هاريني سأكن ترانكن تنتم حروف جر. Kawan-kawan tahu tak apa tu huruf jar? Huruf jar ni merupakan kata sendi dalam bahasa Arab. Saya akan terangkan setiap maksud-maksud huruf jar. Yang pertama, wa. Wa bermaksud dan. Yang kedua, fi. Fi mempunyai dua maksud. Yang pertama, di dalam. Yang kedua, pada. Yang ketiga, bi. Bermaksud dengan. Yang keempat, ila, bermaksud ke. Yang kelima, li, bermaksud untuk. Yang keenam, min, bermaksud dari. Yang ketujuh, fi, bermaksud pada. Yang kelapan, ala, bermaksud di atas. Yang kesembilan, tahta, bermaksud di bawah. Yang kesepuluh, bijanibi, bermaksud di tepi. Yang ke-11, wasta, bermaksud di tengah. Yang ke-12, wara'a, bermaksud di belakang. Yang ke-13, fauqa, bermaksud di atas. Yang ke-14, ka, bermaksud seperti. Yang ke-15, an, bermaksud tentang. Yang ke-16, ma'a, maksudnya bersama. Yang ke-17, amama, di hadapan. Yang ke-18, khalfah, di belakang. Yang ke-19, baina, di antara. Yang ke-20, haula, di sekeliling. Yang ke-21, yasari, maksudnya kiri. Yamini, kanan. Setakat itu sahaja perkongsian saya pada hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.